Hi guys, welcome back to Sebelum Gadget. Ini adalah Vivo V21. Phone ni baru saja diorang lancarkan dan untuk versi V21 ni dia tak ada versi yang Pro lah macam dekat V20 sebelum ni. Dan kali ni dia ada V21 dan V21e sahaja. Untuk harga dia pun dia dah naik 100 daripada V20 which is sekarang ni RM1,599. Dan untuk V21e tu harga dia RM1,299. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, jom kita tengok apa yang ditawarkan dekat V21 ni. Adakah dia menarik seperti V20 sebelum ni? So, jom kita unboxing. Baiklah, jom kita buka kotak dulu. Tengok aksesori apa yang kita akan dapat dekat dalam nanti. So, dalam ni kita akan dapat free casing macam biasa. Okay. Lepas tu ada manual, ada dongle guys. Maknanya dia tiada lubang earphone. Okay. So untuk dia punya charger ni ialah masih 33 watt lagi. Dan kita akan dapat kabel type C dan kita dapat earphone. Baiklah, untuk handphone dia pula, dekat tangan aku ni warna dia sunset dazzle. Vivo bagi tahu yang V20 sebelum ni warna sunset tu ada 6 warna je. Tapi kali ni ada 9. Kira ada 9 campuran warna lah. Okey, jom kita tengok. Nice tak nice dia punya warna ni. So, ini dia Vivo V21. Okey. Cantik, masih cantik macam V20 sebelum ni. So, untuk dia punya design ni memang cantik. Tak jauh beza pun dengan V20 sebelum ni. Dia punya kamera pun masih sama, 3 kamera. Susunan kamera pun sama, design kamera pun sama. Dan ada yang baru dekat dia punya frame ni, yang mana dia punya frame sekarang ni dah bentuk petak. Sebelum ni kan dia punya frame ni bentuk curve. So frame petak macam ni rasa lebih sedap lah untuk pegang. Dia rasa lebih solid je dekat tangan. Dan dia punya design ni memang nipis gila, memang slim. Aku rasa ni phone pertama yang aku guna yang memiliki body yang slim macam ni. So kalau dah slim macam ni, of course dia akan terasa lebih ringan dan terasa lebih compact. So dekat bahagian kanan ni dia ada power button. Dia punya finishing touch ni ada kasar-kasar sikit. Dan dia ada volume button. Dia punya button ni best untuk kita tekan. Dia terasa solid. Tak rasa macam phone yang murah lah dia punya button ni. So bahagian atas dia kosong je, bahagian kiri pun kosong juga. Bahagian bawah dia ada SIM slot yang menyokong 2 SIM card ataupun 1 SIM card dan 1 memory card. Lepas tu dia ada mikrofon, port charging berjenis type C dan juga speaker. So untuk dia punya design ni tak jauh beza dengan V20. Apatah lagi warna macam ni, memang tak jauh beza lah dengan V20. Cuma ada pembaruan dekat dia punya frame. Bagi aku frame petak macam ni aku lebih seronok lah untuk guna. Rasa lebih selesa dan rasa lebih compact je kalau kita nak pegang phone tu. Beralih ke bahagian screen, kita akan nampak dia masih ada water drop screen. Dia belum lagi menggunakan punch hole display. Tapi diorang ada alasan diorang tu sendiri. Yang mana ini adalah satu-satunya smartphone yang memiliki 44 megapiksel kamera selfie. Dan untuk kali ni, diorang ada OIS dekat dia punya kamera selfie. Mantap gila kamera selfie ada OIS. Baiklah, bahagian kamera kita akan bahas sekejap lagi. Dia punya screen ni berjenis AMOLED yang beresolusi Full HD Plus 1080p dan dia dah ada 90Hz refresh rate. So dia upgrade sikit daripada V20 sebelum ni, yang mana sebelum ni 60Hz saja, sekarang 90Hz refresh rate. Itu bagus, hal yang positif sebab 2021 ni consumer dah tak nak menggunakan 60Hz refresh rate sebab nakkan sebuah smartphone yang pantas lah, sebuah smartphone yang smooth semasa kita scrolling. Jadi kita semua tahu yang screen AMOLED ni antara screen yang terbaik lah untuk sebuah peranti, yang mana warna dia warna yang vibrant, warna pop-up dan warna dia pekat. Kalau dia dah guna screen AMOLED ni dia dah cukup baik lah. Dan untuk layan Netflix, phone ni support HDR10. Untuk dia punya spesifikasi engine pula, dia menggunakan chipset Dimensity 800U, RAM 8GB dan internal storage 128GB. So, bila aku dengar dia menggunakan MediaTek 800U, aku quite happy juga sebab aku dah pernah guna sebelum ni. 800U tu memang adalah satu chipset yang cukup padu jugalah untuk segmen harga bawah 1,500, bawah 1,600 macam ni. Memang powerful lah chipset.
MediaTek Helio. Not Helio. Helio tu aku rasa dah boleh ketepikan. Aku harap MediaTek diorang lebih fokus dekat Dimensity punya series lah. Memang padu gila chipset ni. Lepas tu RAM yang diberikan pun besar, 8GB, dan internal storage yang besar, 128GB. Ada penambahan memory card, cuma kena korbankan slot untuk SIM card satu lagi lah. Untuk dia punya RAM ni, dia ada teknologi yang sama macam dekat X60 series, yang mana dia ada penambahan 3GB RAM yang diambil daripada phone punya storage. So dia boleh jadi 11GB untuk dia punya RAM ni. Memang nice gila. Untuk dia punya performance, aku yakin memang takkan ada masalah. Dengan menggunakan chipset Dimensity 800U, RAM 8GB, internal storage 128GB yang berjenis UFS 2.2, akan buatkan korang punya performance phone ni lebih padu dan mantap lah. Baiklah, sekarang part yang Vivo paling banyak dicakap, paling banyak diterangkan masa launching tu ialah dia punya kamera. So dia hadir dengan 3 kamera belakang dan 1 kamera selfie. 64MP untuk kamera utama, 8MP untuk kamera ultra wide dan 2MP untuk kamera super makro. Dan kamera selfie dia 44MP. Baiklah, untuk Vivo V21 ni, diorang memang target kepada consumer yang lebih menggunakan kamera selfie ni lah, such as untuk buat live streaming, untuk vlogging ataupun kaki selfie. Memang sesuai lah untuk consumer yang macam tu. Sebab dia punya kamera selfie ni dia ada 44MP. Lepas tu selain tu dia ada eye autofocus macam dekat V20 sebelum ni. Tambahan pula dekat dia punya kamera selfie ni dia ada OIS dan juga EIS. So video tu akan jadi stable lah. Lepas tu dia ada satu feature yang baru untuk kamera selfie ni, yang mana dia ada dual spotlight untuk kat depan ni. Aku pertama kali tengok phone ada spotlight macam ni kali terakhir dekat Vivo V5 Plus, kalau tak silap lah. Dia ada, tapi satu je. Dan itu dia punya bezel agak tebal. Sekarang ni bezel pun semakin nipis, tapi dia boleh letak dual spotlight dekat kamera depan ni. Memang first memang kelakar sebab ada lampu macam tu. Tapi bila gunakan, aku gunakan dia agak praktikal jugalah dia punya spotlight tu. So dekat kamera selfie ni kita buka dekat dia punya flashlight dan tekan moonlight glow. Features ni dia bukan saja untuk selfie, tapi boleh guna untuk bila korang video call ke ataupun buat live, korang still boleh on dual spotlight ni. Memang nice gila kot. Kadang-kadang untuk video call ada masalah dekat tempat gelap, memang aku selalu hadapi. Contoh dalam kereta ke, memang tak nampak kan kita punya wajah tu. Tapi adanya dual spotlight macam ni, jap. Aduh, kacau, sakit mata aku. Ada dual spotlight macam ni, dia akan bantu untuk beri penambahan cahaya lah, biar korang punya muka tu lebih jelas. Baiklah, untuk rakaman video dia boleh merakam sehingga 4K 30fps. Tapi rakaman ni hanya 1080p 60fps. Dia banyak lagi features lain macam anti-shake, lepas tu ada dual view, picture in picture, nanti kita try. So untuk dia punya kestabilan dekat rakaman video ni, bagi aku memang dah cukup stabil lah. Kita tak on dia punya anti-shake pun dah stabil gila. Korang boleh tengok dia punya hasil video macam mana. Bagi aku memang stabil gila. Dekat video display ni dah stabil. Aku rasa lepas proses nanti pun lagi stabil lah. So ini dia super anti-shake. Ada fungsi untuk lebih stabil dari yang biasa. Dan untuk super anti-shake ni dia menyokong 1080p 60fps saja. Dia tak boleh sampai 4K. Dan memang biasa kalau dah ada anti-shake macam ni, dia akan lebih zoom lah dia punya video tu, dia punya rakaman. Memang stabil gila guys. Tengok aku gerak-gerak. Macam rakam pakai gimbal, tapi tak, guna tangan je. Okey, yang ni pula untuk picture in picture. Dia macam video call, lebih kurang macam video call lah. So untuk features ni memang sangat sesuai lah untuk kita buat vlogging ataupun untuk video unboxing pun nice juga, sebab tak perlu dua kamera, cukup satu kamera je, sebab dia boleh rakam kita punya muka dan objek depan ni lah.
Okey, ni pula untuk dual view. Dual view ni sama macam picture in picture tadi. Beza dia kita punya muka nampak lebih besar lah. Okey. So, macam mana guys? Kamera Vivo V21 ni. Banyak features yang menarik dan betul. Banyak features yang menarik dan dia punya kualiti pun bagi aku dah cukup bagus. Baiklah, untuk dia punya sistem security pula, dia ada face unlock dan juga fingerprint in display. So aku dah banyak kali gunakan phone Vivo, dia punya fingerprint scanner tak pernah mengecewakan lah, sentiasa pantas dan accurate. Baiklah, namanya itu saja video unboxing untuk Vivo V21. Korang semua dah boleh start untuk pre-order bermula 27 April sehingga 4 Mei untuk dapatkan hadiah yang menarik lah. So guys, nak bagi saja video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bull Gadget. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace.